Menteri Pembangunan Usahawan akan membantu usahawan, terutama di luar bandar, untuk mendapatkan sijil halal daripada Jabatan Kemajuan Islam Malaysia atau JAKIM, sekaligus mampu memasarkan produk mereka ke peringkat lebih tinggi. Menterinya Datuk Seri Muhammad Rezwan Yusof berkata, ia berikutan ramai usahawan yang memaklumkan sukar untuk mendapatkan sijil halal berikutan syarat tertentu yang dikenakan. Justru katanya beliau sudah mengarahkan pegawainya supaya mengumpul data bagi mengetahui berapa ramai usahawan yang sehingga kini gagal mendapatkan persijilan halal. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mengadakan perjumpaan dengan usahawan Tekun Nasional Kelantan di Kota Baru pada Sabtu 17 Ogos. Majlis menjemput Abdullah bin Abdul Rahman dari cawangan Pasir Mas. Nur Hafizah binti Muhammad Arifin dari cawangan Tumpat. Tengku Nur Iman bin Tuan Muhammad dari cawangan Ketere. Seterusnya dijemput Maruni binti Yaakob dari cawangan.